Ini jual pakai kaki dah. Ini sini sini. Mana mana dia? Mana berapa kah? Jangan terus, Mak. Datang lagi kau, Man. Ini aku dulu, last dulu ini ya. Last dulu, kan, Jok. Last dulu, ya. Lampu, Mordi. Buka lampu. Udah jual hasil ya. Enggak dua macam borosin. Mana dua mata? Ini satu mata ya. Cuma tengah berbisik tadi.
ini. Tak berubah, kurang lempang. Nih. Gini lah dulu. Ada makna dulu. Balik dulu, Mi. Pagi empat ni. Betul kat dulu ni. Pagi lah, 10.30 lah dulu, 24. Aduh. Kot? 10.30. 24. 24 siku lipat. Dua-dua kali lipat. Tidur lagi baik eh. Kat bantal. Tadi dia tahan tau tu. Baru dia pakai cap mah. Kenapa tak sorry gini ke? Video ah. Yus, kau nampak aku punya kuku semua pam gaya. Kayu rei.